Projek Rintis Inisiatif Bersepadu yang bakal diperkenal Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK akan memberi impak dalam usaha menangani isu penyalahgunaan dadah di negara ini. Sebagai permulaan, projek itu akan dilaksana selama 6 bulan bagi mengenal pasti tahap keberkesanannya. Justru Ketua Pengarah AADK Datuk Seri Zulkifli Abdullah berharap satu model baru akan dibangunkan hasil kejayaan projek rintis itu nanti. Yang utama yang kita nak harapkan untuk kita meminimalkan penagih-penagih baru. Yang kedua, untuk kita meminimalkan jumlah penagih-penagih berulang lah, atau mereka yang relapse lah. Jadi dua perkara ni yang kita nak address lah melalui tindakan-tindakan yang akan diambil lah secara kolaborasi dengan pelbagai agensi lah. Projek Rintis membasmi penyalahgunaan dadah secara bersepadu melibatkan 12 kawasan berisiko dan dua daripadanya di Johor. Datuk Seri Zulkifli ditemui pemberita di Kompleks Kementerian Dalam Negeri KDN, Taman Setia Tropika, Johor Bahru.